Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid. Jadi pada hari ini kita akan belajar mengenai tambah wang. Okey, kita akan belajar mengenai tambah wang buku teks muka surat 105. Okey. So tambah wang, okey. Untuk tambah wang kita tambah dia macam sama saja, tambah wang sama je macam tambah yang sama, tambah wang sama je macam tambah biasa, cuma beza dia kita menggunakan ada sen dan juga ada RM. Okey, macam kamu tengok sekarang ni muka surat 105, okey, dia tambahkan RM 7800 tambah 7800 tambah 5460. Okey, nampak dia yang ini ialah tambah berturut-turut. Tapi saya sangat-sangat tekankan kalau boleh kita jangan tambah macam ni. Kita tambah secara satu per satu. Okey, macam mana caranya? Okey, sekarang ni kita terus tengok kepada soalan muka surat, buku teks muka surat 107. Okey. Okey, sekarang ni kamu standby buku tulis. Okey. Alright, dah standby. Kalau tak ada buku tulis, guna kertas pun boleh. Alright. Kejap eh. Okay, saya akan share stop presenting sekejap. Okay, present now. Another window. Okay. So, okey, saya fokus kepada soalan muka surat 107 eh. Okey, jom kita buat. Allah. Mic jatuh. Okey, tambah. Okey, soalan satu kita hari ni kita akan buat ke semua soalan yang ada pada muka surat 107. Okey. So kita akan buat nombor 1A terlebih dahulu, okey. So soalan 1A ialah, jadi saya tulis soalan dahulu. Okay, 1A ialah RM 2017 tambah dengan RM 14,842. Okay, bila ada soalan macam ni, saya amat-amatlah menggalakkan tengok mana yang lebih besar. Yang sebelah sini ke ataupun yang sebelah sini. Okey, kalau yang sebelah kanan yang lebih besar, so kita tulis yang besar tu di sebelah atas, so yang kecil tu di sebelah bawah. So kita buat sama-sama eh. So tulis dulu RM. Okey, 14,842 ringgit. Okey, baiklah. Kemudian kita tambahkan dengan 2017. Okey, so tambah. Okey. Okey, untuk buat tambah wang, RM dan RM ni saya galakkan untuk buat dalam satu. Satu garisan. Dia mesti sebaris. Okey, kemudian kamu tengok sini. Ini adalah 2000. Kan, betul kan? 2000 kan? Jadi, sekejap eh. Tengok sekejap. Okey, 2000 jadi 2 ni mesti berada di mana? Okey. Bawah nombor berapa? Nombor 8 ke bawah nombor 4? Yang 2000 ni. Noh, senyap pula. Senyap je, tak dengar apa-apa pun. Sekejap. Semua nampak kan? Cuba tulis apa-apa. Okey, okey, betul. Nampak.
Ya, betul, bawah 4. Okey, ha, tak. So saya tu pelik asal semua senyap je ni. Okey. So bawah 4. So tulis 2 sini. Sifar di bawah 8. Okey, so tambahkan eh. So tambah mesti dari sebelah kanan. 2 tambah 7, 9. 4 tambah 1, 5. 8 tambah sifar, 8. 4 tambah 2, 6. 1. Okey. Jadi ini ialah jawapan untuk nombor 1 A. Okey. Okey, boleh? Tulis tulis dulu. Alright, yang baru masuk boleh tulis nama kan kat ni. Tulis dekat buku tulis kamu lah. Sama ada buku tulis ataupun dekat dalam kertas. Sebab saya nak, lepas dah siap semua ni, kamu ambil gambar nanti, nanti upload dekat Telegram. Okay, ni soalan nombor 1A eh. Okay, teruskan dulu. Cikgu dah. Alright. Sekejap, Cikgu dah. Dah. alright, kita buat nombor 1B pula. Soalan nombor 1B. Saya padam kan yang ni eh. Nombor 1A ni. Okey. Okay, soalan 1B. Soalan 1B ialah RM 37,000 RM229 tambah dengan RM 45,142 143 35 sen. Okey. Perbezaan soalan 1A dengan 1B ialah soalan 1A 1B ni ada sen. Okey, ada nilai sen di sebelah sini. Tapi yang nombor 1A tak ada nilai sen. Cara nak buat masih sama juga. Cara nak buat sama. Sekejap eh. Tak nampak. Presenting ni. Salah tekan apa-apa dah kot. Okay. RM37,229 tambah dengan RM45,143. Okay. RM37,229 Hello. Ya, dengar. RM45,143 35 sen. Tak nampak apa ya? Saya dah share screen ni, ada rasanya ni. Okey, ada kan? Oh, saya kejap. Oh, okey, dah faham, dah faham. Okey, kemudian terletak sifar-sifar. Okey, perasan tak kat sini ada kan ada sen kan? Tapi sebelah atas tak ada sen. So, saya letak sifar-sifar. Lepas tu baru tambah. Kejap eh. Macam gitu. So, tambah. Tambah macam biasalah. Sifar tambah 5. Sifar tambah 3. 9 tambah 3, 12. 1 tambah 2, 3. Tambah 4 ialah 7. 2 tambah 1, 3. 7 tambah 5, 12. 2. 2 kat bawah, 1 naik atas. 1 tambah 3, tambah 4, 8. So, itulah jawapan nombor 1B eh. Okay, so beza dia dengan nombor 1A. Nombor 1A tak ada ni. Apa nama ni? Tak ada sen. Tapi nombor 1B ni ada sen. Ya, kenapa tadi?
Cikgu dah siap. Wah, oh, laju betul. Sabar ya, sabar. Alright, okay. Bagus. Okay, baiklah. So, kita teruskan dengan soalan 1C. Allah. Salah tekan. Okay, soalan 1C. Okay, yang ni adalah sedikit berbeza dengan soalan 1A dengan soalan B, 1B. Dan di mana dia melibatkan dengan tiga nombor, tiga nilai wang. So, saya tulis dulu soalan dia. Soalan dia C kan? Okay, C. RM RM4,861.60. Okay, yang ni pun ada sen. Kemudian tambah dengan RM 52,000. RM52,364.50. Okay, tambah dengan RM 8,625. Okay, untuk soalan C, okay, saya nak kamu buat macam ni eh. Kita tambahkan yang awal ni terlebih dahulu. Okay, yang saya kurungkan ni terlebih dahulu. RM4,861.60. Tambah dengan RM52,364.50. Okey, kita tambah yang ni dulu, dapat jawapan, barulah kita tambah dengan nombor yang seterusnya. Okey, kenapa buat macam ni? Sebab nak elak daripada kamu membuat kesilapan. Kalau buat banyak sekali macam ni, contoh eh. RM52,364.50. Tulis RM4,861.60. RM8,625. Okey. Bukan tak boleh tambah, boleh tambah. Tapi bila nak tambah tu, dia macam kamu dah tambah ni, lepas tu tambah lagi, tambah-tambah lagi. Dia banyak kerja nak kena buat tu. Pening sikit balik lah. So, saya galakkan. Memang sangat-sangat galakkan. Dan pun buat je terus. Dengan apa nama ni? Kita buat satu persatu. Okay, di mana? Okay. Yang ni macam soalan 1B tadi. Okay, RM52,000 dengan RM4,000. Mana lagi besar? RM52,000 kan? Jadinya tulis macam ni, RM, tulis dulu RM. Okay, 5, 2, 3, 6, 4, 50 sen. Okay, kita tambahkan dengan RM4,861. Okay. Kita tambahkan yang awal terlebih dahulu. Sifar tambah sifar ialah sifar. 5 tambah 6 ialah 11. 1 di sini, 1 di atas. 1 tambah 4, 5. 5 tambah 1 ialah 6. 6 tambah 6 ialah 12. 1 tambah 3 jadi 4. 4 dengan 8 kita tambahkan. Dan dapatlah 12. 1 tambah 2 ialah 3, tambah 4 ialah 7. 5. Okey. Kemudian, lepas kamu dah tambahkan yang dua di hadapan ni, so seterusnya kita tambahkan dengan nombor yang ketiga, iaitu 8,625. Kita tulis dulu macam ni. Okey, kemudian di sen tu, kita tu dengan sifar. Sifar tambah sifar ialah sifar. 1 tambah sifar ialah 1. 6 tambah 5 ialah 11. Okey, 1 tambah 2, 3. 3 tambah 2 ialah 5. 2 tambah 6, 8. 7 tambah 8, 15. 6. Okey, maka itu ialah jawapan untuk nombor 1C. Okey, salin dulu, saya bagi 1 minit. Nampak tak? Cikgu dah siap. Ya, sabar. Bagi orang lain untuk tulis dahulu.
Ai, kenapa ID left? Ya, yeah, selamat datang. Siapa tadi? Faris, saya baru datang eh. Baru masuk. Okey, baiklah. Kita teruskan dengan soalan seterusnya iaitu soalan dua eh. Soalan dua. Ya, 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 ya. Dengar, dengar, dengar. Tahu, tahu, tahu. Iris ada, Melissa, Iris, Iris, Imelda mesti ada dekat kan? Dua-dua mesti ada. Okey, so kita teruskan dengan soalan seterusnya iaitu soalan soalan D. Okey. Soalan D dengan soalan C ni dia sebenarnya lebih kurang sama, cuma yang berbeza dia adalah kedudukan dia. Okey. Kamu tengok eh soalan C. Kalau soalan C ni okey, kotak dia berada di belakang. Tapi soalan D kotak dia kat depan. Tapi dia suruh tambah aje. So sebenarnya sama saja. So kita tambahkan dahulu, tambah dahulu. Lepas tu dah dapat jawapan, tambah nombor seterusnya. Okey, jom kita buat soalan D. Okey, soalan D. Soalan D, so kita tuliskan soalan dia ialah RM9,699 tambah dengan dekat bawah lah. RM. Jap, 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 jap. Okey, jap saya tulis semula. RM9,699 tambah dengan RM37,540.05 tambah RM15,085. Okey. Okey. So sama juga cara dia buat macam tadi juga. Kita tambahkan yang hadapan terlebih dahulu. So tambahkan yang ni dan yang ni. Andu. Okey, yang ni dan yang ni eh. Okey. RM9,699 tambah RM37,540.05. So kita tengok sini mana lagi besar eh? RM37,000 lagi besar. So kita tulis dulu RM37,000 dahulu. RM37,540.05. Sekejap eh. So kita tambahkan. Okay, RM9,699. Okay, kita pastikan 9 ini berada pada nilai tempat ribu. So 9 adalah di bawah 7. Okay, so 699. Okay, tambah yang ini dahulu. Ini. So kita tambahkan 5 tambah sifar ialah 5. Sifar tambah sifar ialah sifar. Sifar tambah 9 ialah 9. 9 tambah 4 ialah, okey, dia macam ni eh. 9 tambah 4. Okey, kita buat macam ni. 9 dalam kepala. So tunjuk 4. So lepas 9, 10, 11, 12, 13. So 13. 1 tambah 5 ialah 6. 6 tambah 6 ialah 12. 1 tambah 9 ialah 1 tambah 7, 8. 8 tambah 9, 17. So, dia punya yang tambah awal ni ialah RM47,239.05. Kemudian kita tambahkan dengan nombor. Ya? Ya. Haa, okey. Kemudian kita tambahkan dengan nombor yang seterusnya iaitu RM15,085 eh. RM15,000. Okey, tulis RM jangan lupa. Habis sekejap. Sengit. RM15,085. Okey, 5 tambah 5, 10. 9. Okey, so
9 tambah sifar, 9, 3, 2, 7 tambah 5 dah 12. Okey, tambah. So jawapannya ialah RM62,239.90. Okey, faham eh? Maksudnya kalau ada tambah berturut-turut, kita ikut turutanlah. Tambah yang depan dahulu, okey, tambah yang depan kemudian barulah tambah yang belakang. Cikgu, muka surat berapa? La ilaha illallah. 107 bang. Okey, buku teks muka surat 107. Okey, topik tambah wang. Okey, yang uji diri tu yang kita akan buat semua sekali eh. So 1 A B C D, nombor 2 A B dengan nombor 3 A, nombor 3 B. Kita akan buat semua sekali. So sekarang ni kita dah buat soalan 1 A B C D dah buat. So kita akan teruskan dengan soalan 2. Okey? Kita teruskan eh. Ada yang boleh siap ke? Okey, cikgu. Alright, saya teruskan dengan belum. Soalan. Ah, belum. Okey. Okey, saya bagi 1 minit eh. Eh? Alright eh, jom kita tengok soalan nombor 2. Okay, di mana kita kena selesaikan. Okay, ada tempat kosong kat situ. Pesankan sekejap. Okay, pesan tak? Okay, untuk soalan nombor 2, RM36,405.20 tambah berapa? Dapat RM75,918.90. Okey, sebelum kita buat ni, okey, saya nak tanya dahulu. Sekejap eh. Saya tulis balik soalan. Sekejap je. Padam sekejap. Okey, RM36,000. Okey, saya tulis soalan dulu. Nombor 2A RM RM36,405.20 tambah berapa sama dengan RM75,918. Apa dia? Kena buat operasi tolak. Allahuakbar, hebatnya kamu ni. Betul-betul, memang kita nak buat tolak eh. Tapi sebelum tu kita kena tengok dulu. Okey. Ni saya tanya dulu eh. Okey. Sini berapa? Sini 3 kan? So kita ambil dulu 3 tambah berapa? Okey, kemudian sini berapa? 7. Okey. So sini sikit. Lepas tu dia makin lama jadi banyak. So 3 tambah berapa dapat 7? 4. Okey, 3 tambah 4. Okey, macam mana kamu dapat nombor 4 tu? 7 tolak 3. Haa, saya dengar suara mak eh. Okey, betul. Jadi kita ambil nombor yang besar ni, tolakkan dengan nombor yang kecil ni. So samalah macam dalam ni. So yang nombor yang besar ni kita akan tolakkan dengan nombor yang kecil kat sini.
Okey, untuk dapatkan nilai kotak tu. So, langkah yang kita kena buat ialah tuliskan 75,000 ni. Sekejap, kalau lain lah. Okey, RM tulis dulu. RM75,918.90. Ditolakkan dengan RM. Okey, yang ni. RM36,405.20. Okey. Cuba buat sendiri. Saya bagi masa 2 minit. Namanya. 2 minit pula. Ya? Yeah? Berapa tadi? Okey. Nah, tak apa-apa. Buat sendiri. Tak risau. Okey, dah siap bagi tahu eh? Dah. Alright. Cikgu dah siap. Alright. Ni Suzana ni siapa kan? Muhammad Zarin. Oh, Muhammad Zarin. Okey. Nanti tulis nama dekat chat nanti. Tak pula, nanti dah nak habis tu saya tak tulis nama. Okey. Okey, baik. Kita teruskan dengan soalan 2B. Okey, jom. Okey, soalan 2B. Yang ni pula, dia kotak kat depan. Padam ni. Padam eh. Okey. Dah padam dah pun. Okey, soalan 2B. Okey, kotak kat depan. Okey, kemudian tambah dengan RM 36,650. Tambah dengan 36,000. 104 ringgit 35 sen. Sama dengan. RM 98,700 ringgit. Okey, baiklah. Okey, dia sama macam soalan nombor 2A tadi. Tapi beza dekat sini adalah apabila kita kena buat macam ni dulu. Yang ni yang 2A tadi, jap eh. Soalan 2A tadi just tambah lepas tu dengan tempat kosong. Tapi yang ni tempat kosong dulu lepas tu ada tambah dua nombor tu dulu. So langkah yang mula-mula ialah kamu kena tambahkan nombor yang ni dahulu eh. So kita tambahkan dululah. So tengok sini. Sini 36,000. Sini 600. Jadi untuk memudahkan pengiraan, so kita letak ni sebelah atas. So tambahkan 36,104.35 sen tambah dengan RM. Okey, tengok eh. RM ni saya buat sebaris. Kemudian kita tulis nombor ni berdasarkan dengan nombor yang ada yang diberikan. So sifar kat sini, 5 kat sini, 6 bawah 4, sifar bawah sifar, 1 bawah 6. Okey, kemudian kita tambahkan 5 tambah sifar ialah 5, 3 tambah 5 ialah 8, 4 tambah 6 ialah 10, 1 tambah 6 ialah 7,
Okay, so RM36,710.85. Okay, dia sama lah macam soalan tadi sebenarnya. Okay, soalan 2A tadi. Jadi kita tulis semula macam ni. Otak tak tahu nombor. RM 98,700. Kamu perasan tak? Nombor ni semakin ni 36,000, ni 98,000. So dia semakin apa? Semakin banyak ke semakin sikit? So semakin banyak ke semakin sikit? Banyak. Okey, bila semakin banyak, okey, kotak tu kat depan kan? Kotak tu di sebelah kiri, betul tak? Okay, jadinya kita perlu ambil nombor jawapan tu sama macam soalan 2A. Kan soalan 2A tadi kan macam kita jawapan tolak dengan yang nombor sebelah kiri tu kan. Ini pun sama juga. So kita perlu buat 98,700 ni tolak dengan 36,710.85. Okay, jom kita buat. Akhirnya buka keyboard. So RM. So tolak. Bukan tambah tolak. Akib yang main-main lah. Tak. Ya, yeah, dengar suara kamu tadi tu. Kejap eh, kejap. Okey. 98,700 so tolakkan dengan RM36,710.85. Okey, perasan tak? Yang atas ni tidak ada sen. So kita kena tambahkan sifar. Ha, lepas tu barulah tolak. Okey, untuk untuk soalan-soalan macam ni, bila sifar ni, yang hujung ni sebenarnya ialah, okay, yang hujung ni 10. Yang lain semua ni kalau bawah dia sifar-sifar ni akan jadi 9. Ni 9. Ni pun akan jadi 9. 7 ni akan jadi 6. Okay. Sampai situ dulu. Kita tolak yang dulu. Okay. 10 tolak 5 ialah 5. 9 tolak 8 ialah 1. 9 tolak sifar ialah 9. 9 tolak 1 ialah 8. Okey, kemudian sampai sini barulah 6 tolak 7 tak boleh kan? So pinjam sebelah. 8 jadi 7, 6 jadi 16. 16 tolak 7 ialah 9. 7 tolak 6, 1. 7 tolak 3 ialah 6. Alright, dah salin dulu. Okey, saya bagi masa 1 minit. Mari kita sambung soalan nombor 3. Cikgu dah siap dah. Okey, mantap. Tunggu sekejap eh, kita sekejap. Ya, saya tukar skrin ni, nampak tak? Sekejap. Okey, dah eh? Test. Dah. Okay, dah. Saya teruskan. Belum. Belum. Okay, Adil. Ya, satu minit. Okeylah, saya teruskan. Okey. So, kita tengok soalan nombor 3.
Okey, soalan nombor 3. Okey, jumlahkan RM5,384 saya padam diap. Okey, soalan nombor 3. Okey, jumlahkan RM5,384 37,109.60 dan RM864.70. So bila dia suruh jumlahkan, apa yang perlu kita buat? Oh, kelas. Dia suruh jumlahkan, kita kena buat apa? Tambah. Okey, betul. Tambahkan. Betul, betul, betul. Okey, bagus. Tertambahkan eh. So, boleh tak saya bagi masa kamu 3 minit ke? Kamu cuba buat sendiri. Soalan 3A. Boleh tak buat sendiri? Boleh. Alright. 3 minit dari sekarang. Okey, go. Go, Ka. Jap. Hai, siap dengar bunyi pintu tu gimana tu? Tutup mak ya. Ya, kita guna timer tu. Oh, okay. Rakit dah siap ke nombor tu? Okay. Okay, alright. Dah habis masa. Okay, so sekarang ni kita sambung dengan muka surat. Ya, ya. Okay, kita sambung dengan soalan 3B. Mana? Oh. Okay, baiklah. Untuk soalan 3A tu, okay, kamu buat sendiri tak apa, tak ada masalah. Okay, meh. Kita buat soalan 3B. Okay, berapakah yang perlu ditambah kepada RM27,236.20 dan RM4,083
75 sen supaya menjadi RM49,870. Dia macam ni sebenarnya. Dia berapa banyak perlu ditambah? Okay, dia sebenarnya macam ni. Soalan nombor 3B ialah. Okay, soalan nombor 3B. Okay, kalau kamu tak faham, dia sebenarnya soalan ni macam ni. RM27,000 ni RM236.20 dia tambah dengan RM4,000. Okey, tambah dengan berapa banyak yang kita tak tahu berapa supaya menjadi RM49,870. So maksudnya kat sini, langkah yang pertama ialah kamu perlu tambah. Tambah yang mana? Sekejap, saya scroll ke atas sikit. Okay, so langkah yang pertama ialah kita perlu tambahkan yang ini terlebih dahulu. Sekejap, kelas. Okay, so kita tambahkan ni dulu. RM27,236.20 tambah dengan RM4,083.75. So tambahkan, sifar tambah 5, dapat 5, 2 tambah 7, 9, 6 tambah 3, 9, 8 tambah 3, 11. So jawapan untuk tambah yang depan ni ialah RM31,319.25. RM95, maaf kata saya. Okey, tapi yang kita nak cari, yang kita nak cari ialah yang ni. Okey, yang berapa banyak yang tak tambah ni. Okey, jadinya kita tulis semula sikit je. Okay, jawapan yang ni RM. Okey, sama saja macam soalan yang sebelum ni. Okey, soalan sebelum ni yang macam kan ada 2A ni kan. Kan ada kotak ni. Kita ambil yang belakang ni, tolak yang depan. Ini pun sama juga. So kita ambil RM49,870 ni tertolakkan dengan RM31,319.95. Okay. Alright. So kita buatlah RM49,870 ni tertolakkan dengan RM31,319.95 untuk dapatkan jawapan dia. So jom kita buat sama-sama. Okey, lepas tu itu saja. Selesai. Sekejap RM49. So RM49,870 kita tolakkan dengan RM31,319. Okey, yang ni ada sen, yang ni tidak ada sen. So kita tambahkan sifar. Sifar tolak 5 tak boleh, so kita pinjam sebelah. Okay, dan untuk pengetahuan kamu, kalau macam ada sifar ni. Sekejap. Okay. Kalau ada sifar tu, sifar tolak 5 ialah 5. Pinjam sebelah. So dia akan jadi 9, dia akan jadi 9, 7 akan jadi 6. Ya, kenapa tu? Dia keluar Idham Yusof ni, siapa ya?
Okey, so kita tolakkan tak apa tak apa, okey. 10 tolak 5. Allah. Ma. Ah, okey, betul. Kejap. 10 tolak 5 ialah 5, alright. 9 tolak 9 ialah sifar. 9 tolak 9 ialah sifar. 6 tolak 1 ialah 5. 8 tolak 3 ialah 5. 9 tolak 1 ialah 8. 4 tolak 3 ialah 1. So, okey. Jawapannya ialah RM18,550.05. Okey, itulah jawapan dia. Satu bunyi. Alright. Okey, kelas itu saja untuk pengajaran hari ini. Kejap eh, saya masih salin lagi tak? Saya nak stop presenting. Kalau masih salin bagi tahu eh. Dah. Oh, Adam pun dah siap. Bagus. Dah. Dah. Alright. Dah. Okey. Dah. Ya, sampai sini dengar dah. Okey. Baiklah, okey. Okey. Sekejap. Okey, sekarang ni sebelum keluar, okey. Sila tulis nama di chat eh. Yang dah tulis, terima kasih, tapi kalau boleh yang dah tulis, tulis lagi eh sebab takut terlepas pandang, okey. So, siapa sila tulis nama di sini. Nama. Di bahagian chat. Yang dah tulis pun tulis je balik sebab nak make sure takut terlepas pandang. Okey, Aidil Fikri, okey. Aidil Fikri, Umairah. Umairah nama penuh apa? Nur Umairah ke? Nur Sumayyah. Nur Sumayyah dah. Siti Nur Umairah bintang Zafo. Okey. Siti Nur Umairah, okey. Nur Rakib dah. Nur Khalisah dah. Nur Karin Syaukina dah. Muhammad Zarin. Okey. Muhammad Zarin. Abdul Rakib. Okey, dah tanda dah. Okey. Abdul Rakib dah, Hadif Aiman dah, Ryan ada. Tak ada. Okey, Ahmad Ikram. Okey, Ahmad Ikram dah. Iris Emida, Iris Melissa dah. Nama Ikram. Okey, itu saja ke? Ada tak yang lain? Nur Suhada Balkis. Okey. Cikgu saya. Siapa kamu? Ahmad Faris. Dah, okey Ahmad Faris, okey. Ahmad Faris dah. Okey, Ahmad Faris dah. Okey, baiklah. Okey, so ya, kalau kamu yang dah datang Google Meet ni, kan kamu ada tulis dalam buku tulis kan? So ambil gambar ni, ambil gambar hantar kat Telegram. Okey, itu saja. Okeylah. Itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lain kali. Okey, kita insya-Allah Google Meet ni kita akan buat seminggu sekali eh. Lain kali kita, yang lain-lain kita saya bagi YouTube. Okey. Salah tekan pula. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Okey, yang dah hantar nama dan dah tulis nama boleh left eh. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Okey, Assalamualaikum. Soalan nak tanya apa tadi? Salam cikgu. Bye. Okey, tak apa. Yang tak dapat, yang baru masuk ni, saya akan share video ni dekat dalam Telegram. Berlambat sikit lah. Mak, cikgu yang dah. Cikgu. Saya salah tulis lah, cikgu. Tak tulis apa?